Sidang jemaah yang saya hormati dan saya kasih, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'tikum yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Iqra kitabaka. Sudah jemaah yang saya hormati, bergegas ambil Quran kita. Gunakan rehal yang masih ada, letakkan tempat yang tinggi. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu sami'un basir. Ambil Quran kita kerana kita dah lama dengar tapi kita tak laksanakan. Lama kita dengar Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Disuruh kita membaca, itu fi'il amar, disuruh kita membaca. Mulakan hidup ini dengan membaca. Bila kita baca, kita kenal dia. Tak baca, tak kenal dia. Kita wajib awaludin ma'rifatullah. Kita wajib mengenal Allah dan kita tak mungkin kenal dia kalau kita tak baca ayat-ayat. Oleh itu, tegas ambil Quran, letakkan pada hal kita, kita sediakan catatan kerana kita pelupa. Makhluknya yang bernama insan pelupa daripada perkataan nasiyah. Hanya insan saja yang pelupa, binatang tak lupa, pelanduk tak lupa, pelanduk tak mungkin lupa jerat. Makhluknya yang bernama insan mestinya pelupa. Selalu anda mengakui nasi itu ataupun nusi itu. Allahumma zakirna minhuma nasina. Bukan saja kita pelupa tapi kita jahil. Wa alimna minhuma jahilna. Minta Allah yang tak mungkin lupa. Dia saja yang tak mungkin lupa. Sebab itu selalu kita puji dia. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Dia tak mungkin lupa. Hanya yang tak mungkin lupa saja boleh mengingatkan kita yang lupa. Kita jangan minta pada insan atau kawan, kan dia pun pelupa. Minta pada Allah yang tak mungkin lupa. Doanya, Allahumma zakirni minhuma nasitu. Dan kerana dia saja yang alim, dia saja yang berilmu, maka minta dia ajarkan kita. Wa alimni minhuma jahiltu. Mulakan budaya membaca. Awal pandai membaca, menulis, baca Quran kita. Nescaya kita mampu baca perasaan isteri kita, perasaan suami kita. Mampu membaca alam yang terbentang ini. Mampu membaca jiran kita. Semuanya bermula dengan membaca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Sambut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muhammad, Nabi kita ialah Nabi yang wajib kita temui di padang mahsyar. Biarpun 124,000 Nabi-Nabi, 313 Rasul, semuanya tak ada syafaat. Hanya Rasul kita saja yang ada syafaat. Semua orang nak jumpa beliau. Ramainya insan yang nak jumpa beliau ialah seperti pasir-pasir di padang pasir. Kita masa yang diberi untuk bertemu ialah antara sehari dengan 1000 tahun. Inna yauman inda rabbika ka alfi sanatim mimma ta'udun. Ya, surah yang ke-22 ayat 47.
wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yuhlifallahu wa'dah inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Inti pertama yang wajib kita temui di padang mahsyar Quran, saudara. Quran akan menemui kita. Sebab itu Rasul suruh baca. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'tikum yaumal qiyamati syafi'an li'at. Itu hadis Rasul. Bacalah Quran kerana Quran inti pertama yang akan menemui kita. Untuk apa? Berikan mukjizat dan syafaatnya. Di tengah-tengah lautan manusia yang tak ada dapat dibayangkan angka ramainya, semuanya nak jumpa Quran. Agak-agak kita minggu ke berapa, bulan berapa, tahun berapa dapat jumpa dalam keadaan apa pun tak ada di padang mahsyar. Maka tak ada pilihan. Pertama, banyakkan ayat Quran simpan pada hari kita. Maksimumnya 6,236 dan banyakkan selawat Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan Rasul kita Muhammad merupakan entiti yang kedua yang wajib kita temui. Yang wajib semua insan tak jumpa beliau. Dan beliau saja yang ada syafaatnya. Setelah kita ditemui oleh Quran dengan syarat kat dunia temui dia, tak cukup temui dia, imani dia, dia kalam Allah. Dan wajib beriman dengan 6 rukun iman dan beriman dengan Quran. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabillazi anzala min qabl wal kitaballazi nazzala min qabl. Surah yang keempat ayat 136. Entiti pertama yang akan menemui kita ialah Quran dengan syarat temui dia kat dunia. Yang kedua, kita wajib jumpa dengan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun tunaikan 5 perkara. Last sekali kita wajib jumpa dengan Allah Rabb kita. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barulah kita akan dikumpulkan dalam 4 kumpulan untuk ke syurga. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika allazina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Surah yang keempat ayat 69. Kita wajib berada pada kumpulan ini. Kita tak mungkin pertama kerana itu khas untuk nabi-nabi. Kita pun tak mungkin yang kedua, itu siddiqin kerana kita banyak pembohong. Kita pun tak mungkin pada kumpulan ketiga syuhada kerana kita pun berjuang mengharapkan bantuan, mengharapkan balasan daripada mereka. Sebab itu kita hanya berada kumpulan keempat seperti yang didoakan oleh semua rasul-rasul supaya umatnya pada kumpulan salihin. Seperti doa Nabi Yusuf surah yang ke-12 ayat 101. Rabbi qad ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wilil ahadits fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis solihin. Itu dia satu doa Nabi Yusuf yang minta supaya umatnya pada kumpulan solihin, dan Nabi kita pun biasa doakan kita supaya berada solihin. Antaranya Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Maka Rasul jawab dan mendoakan Assalamu alayna wa ala ibadillahi solihin. 3 entiti yang wajib kita temui, buat persiapan dari sekarang. Dan saya nampak masanya telah lewat untuk kita membuat persiapan. Sebab itu tiap kali berjumpa mesti serius, belajar dengan serius. Takat mendengar saja dengan telinga pun cukup, tapi dengan belajar Al-Quran, belajar ilmu Allah, anda wajib 3 anggota
jalan serentak, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Surah 16 ayat 78. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Setiap kali belajar ilmu Allah yang ada di hadapan anda, maka 3 anggota serentak dilibatkan, iaitu telinga kena mendengar, mata kena memperhatikan ayat-ayatnya, dan hati kena mempelajari, memahami ayat-ayatnya. Surah yang ke-16 ayat 78, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Itu dia syarat pertama, belajar ilmu Allah sambil meraihkan adab dan sopan santunnya seperti yang ditunjukkan Rasul kita sallallahu alaihi wasallam. Waktu beliau dibimbing, diasuh oleh gurunya yang digelar. Gurunya digelar dengan gelaran yang ada pada surah yang ke-53 surah An-Najm. Gurunya dipanggil Syadidul Quwa, yang sangat kuat ingatannya, yang sangat amanahnya. Maka antara adab-adab itu sopan santunnya dekat dengan gurunya, seperti dekatnya Jibril dengan Rasul kita, hingga hampir bertemu lutut dengan lutut beliau. Itu dia perkara belajar. Dan 3 anggota mesti on kan. Kalau takat dengar berita, maklumat satu saja pun cukup dengar saja. Ikan adab-adab belajar, bagaimana yang ditunjukkan Rasul kita sewaktu belajar dengan gurunya yang dipanggil, yang dilarang Syadidul Quwa, wan najmi iza hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu Syadidul Quwa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fiddin wa 'allimna ta'wil. Yang pertama, mari kita merapatkan kesyukuran kita pada Allah Subhanahu wa taala. Ucapan syukur sana surah yang ke-7 ayat 43, iaitu alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Antara ribuan penduduk di Qaryah jemaah kitalah yang terpilih, tak sampai 5 orang. Alhamdulillah. Biarpun sikit, dia ada kualiti. Banyak tak ada kualiti, ibarat buih. Kalau ramai tak ada kualiti, ibarat buih, akan lenyap bila ada masa. Biarpun sikit tapi berkualiti. Kualiti rumah tangga kita, kualiti amalan kita. Ucapkan alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Campurkan dengan surah yang ke-14 ayat 7. Wa ista'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu ucap syukur atas nikmat-nikmat yang aku beri ini, maka kami tambah lagi nikmat itu. Kadang-kadang ditambah dengan kualitinya, kadang-kadang tambah dengan kuantitinya. Sedia untuk mengetahui kualiti dan kuantiti kita. Ucapkan syukur, percaya akan ditambah nikmat itu. Oleh itu, Yom berazam dengan nikmat-nikmat ini masih ada. Boleh lagi ada sikit sebab kekuatan, langkah ke masjid untuk dapat nikmat. Dia masih lagi boleh bercakap, belum keluh, belum bisu. Cakap sudah bertanya. Mesti lagi boleh pandang. Jangan duit saja yang kita pandang. Pandang ayatnya. Maka tak lain tak bukan, bila kita diberi nikmat ini, tujuannya yang pertama untuk menambah iman kita.
Iman kita pertama, dialah yang alim. Wallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahad. Dialah yang alim. Kita jahil dan pelupa. Wajib belajar ilmunya. Yang sembari ini kita hanya banyak maklumat. Maklumat cukup dengar saja, tapi belajar ilmu Allah mesti 3 tadi. Wallahu ahrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Tak dapat maklumat mengenai COVID, dengar saja pun cukup. Tak dapat maklumat mengenai apa yang berlaku kat dunia, dengar radio pun cukup. Dan maklumat saudara hukumnya batil, tapi ilmu hak. Saya akan terangkan nanti. Hari kita belajar yang batil, belajar maklumat alam, ilmu alam. Belajar maklumat mengenai dengan kira-kira ilmu hisab. Belajar maklumat dengan sejarah, itu maklumat berubah-ubah. Maklumat yang kita dengar lepas merdeka berubah, lepas DAB berubah, dulu M40, sekarang B40 berubah kerana maklumat tetapi ilmu hak. Na auhayna ilaika minal kitabi wa huwal haq musaddiqan lima baina yadayhi innallaha bi ibadihi lahabirun basir. Oleh kerana kita terlampau lama belajar yang maklumat tapi kurang masa untuk belajar ilmu, maka gunakan masa yang berbaki. Pelajari ilmu. Ilmu hanya ilmu Allah. Innamal ilmu indallah wa uballighukum ma ursiltu ilaih. Wa arakum qauman tajhalun. Saya akan terangkan nanti sudah sedia peringkat awal ini. Kita telah lama sangat belajar yang batil, iaitu maklumat. Maklumat dapat kita dengar saja, tapi no way belajar Quran mesti libatkan 3 anggota tadi, mata, telinga dan hati. Maklumat dengan duduk di tepi jalan saja boleh dengar. Maklumat mengenai politik, duduk tepi jalan atas kursi rokok boleh, tapi no way belajar ilmu Quran. Tak dapat tidak, dia belajar bukan 3 anggota mesti serentak bekerja. Mata renung ayat-ayatnya. Afala yanzuruna ilal ibili kaifahul. Kadang-kadang nazara merenung, kadang-kadang basara. Disuruh kita wa fi anfusikum afala tubsirun. Kadang-kadang tara. Kadang-kadang tara. Rabbi arini anzur ilaika. Permintaan Nabi Musa untuk melihat Allah dengan mata kat dunia tak mungkin. Itu ra'ah. Kadang-kadang syahadat 4 perkataan untuk merenung. Kadang-kadang syahadat, kadang-kadang tara, kadang-kadang nazara, kadang-kadang basar. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Pertemuan sebelum ini saya telah minta dan saya rayu anda untuk menghafal 1 ayat ataupun 3 ayat. Dari surah 59 ayat 22 hingga 24. Catat, lihat Quran kita. Hafalkan saudara. Ayatnya berbunyi. Wallahul ladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim. Wallahul ladzi la ilaha illahu al-malik al-qudus as-salam al-mu'minu al-muhaimin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yusyrikun. Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh wa huwal azizul hakim. Itu baru 15 daripada nama-namanya yang wajib pada usia begini telah meniti lama pada bibir anda untuk anda wiridkan patutnya.
Bagi saudara yang belum lagi ataupun belum ingat lagi, mulakan malam ini juga hafalkan. Semuanya nama-namanya yang indah sebanyak 99. Inna lillahi tis'a wa tis'ina isma wa man ahsaha dahalal jannah. Bagi anda yang boleh menghafal, boleh mengimaninya, patuh kata-katanya, maka masuk tempatnya kat syurga. Gunakan baki umur kita yang berada. Anda tahu berapa baki umur anda? Silingnya 70 tahun. Akmaru ummati ma baina sittina wa sab'ina sanatan. Umur umatku, Allah gunakan kita yang terpendek, iaitu antara 60 dengan 70 tahun. Benar, betul. Kerana itu ilmu Allah. Allah hanya bisikkan. Rasul Muhammad cakap, inna lillahi tis'a wa tis'ina isma wa man ahsaha dahalal jannah. Untuk apa umur yang sebanyak itu? Untuk berpoya-poya ke saudara? Untuk menghabiskan sakit-sakit ubat? Tidak. Tujuannya untuk kita gunakan menghafal 6, 2, 3, 6. Kita wajib menghafal antara 6 hingga 7,000 ayat-ayatnya. Sebab itu diberi masa antara 60 hingga 70 tahun. Rabbana ma halakta haza batilah. Apa yang kau sebut tak yang batil, semuanya benar. Ada signifikannya saudara. Dalam masa yang sama kira saya agak-agak sempat ke menghafal 6, 2, 3, 6 pada sakit baki umur yang ada ini. Insafi, sedari. Kalau tak ada langsung ilmu Allah, ayat Quran dalam hati kita, hidupnya, matinya dipanggil mendiang. Saudara. Dan orang yang mendiang seperti orang kafir, orang musyrik, ataupun ahli kitab yang tak pakai kitab, innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Orang yang tak nak baca Quran, tak nak beriman dengan Quran, tak belajar untuk menghafal, dia dipanggil syarrul bariyah, sebusuk-busuk jenis manusia. Oleh itu kita tukar, turnkan daripada syarrul bariyah macam orang kafir jadi khairul bariyah. Maka balasannya innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Balasannya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Zalika liman radiyallahu anhum wa radu an zalika liman hasyarabah innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaikum khairul bariyah. You maintain untuk kita bergelar dengan khairul bariyah. Kalau ternama anak ataupun cucu dengan syarrul bariyah, ubahkan dia. Tanya Ustaz Asim, apa makna syarrul bariyah? Dekat usia 75 tahun ni tak kurang 20 orang tanya, Ustaz, apa makna syarrul bariyah? Syarrul bariyah gelaran orang yang innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika syarrul bariyah. Anda wajib bergelar dengan khairul bariyah. Maka tidak jadi khairul bariyah sebaik maksudnya khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamahu. Kalau kamu tidak jadi khairul bariyah, kamu jadi orang yang terbaik. Orang yang terbaik itu orang yang mempelajari Quran dan menyampaikannya. Lepas ini anda wajib sampaikan satu ilmu yang anda dapat. Balighu anni walau kana ayah. Alladzina yuballighuna risalatillah wa yahshawnahu wa la yahshawna ahadan illallah wa kafa billahi alim. Anda wajib menyampaikan apa jua ilmu yang anda dapat pada mana, tapi satu banyak ilmu Allah anda dapat. Dengan syarat 3 anggota tumpu, khusyuk dan tawaduk. Orang yang patut pertama, insan pertama yang patut kita sampaikan pada isteri kita. Kerana dialah yang paling rapat dengan kita. Tapi jangan lupa dia musuh tetap kita. Inna min azwajikum wa auladikum aduwallakum. Isteri ataupun suami menjadi musuh tetap kita besok di padang mahsyar.
Kalau kita tak pernah ajar, tak pernah bimbing isteri kita, kita nak masuk ke surga, maka dia tarik tangan kita. Kamu tak ajar aku, dia jadi musuh kita. Betul lah kata, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Ayat lain, inna min amwalikum wa alu fitnatan. Wahai suami-suami yang ada depan saya, sampaikan apa jua yang daripada isteri anda. Wahai ayah-ayah, ibu yang ada, sampaikan pada dia. Bukan mudah untuk menyampaikan ayat Allah. Nak sampaikan duit ke, pangkat ke, kereta pun anytime. Tapi no way semudah itu untuk sampaikan ayat Allah. Anda mesti akan menghadapi kesukaran kalau anda tak bawa bersama. Sebab itu bawa mereka bersama, saya mudah. Pengalaman Nabi Nuh alaihissalam dan pengaman Nabi Lot alaihissalam. Bagaimana beliau beria-ria nak sampaikan pada isteri dan anaknya Nabi Nuh, tapi anaknya tolak dan anaknya tolak, isteri pun tolak. Akhirnya menjadi calon ke neraka. Pengalaman Nabi Lot alaihissalam yang beria-ria nak sampaikan isi kandungan kitab suhuf pada anak-anak isterinya, tapi mereka nolak. Akhirnya mereka dipersilakan oleh Allah masuk ke neraka. Surah 66 ayat 10 catat. Daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma walam yuniya anhuma minallahi syai'a wa qila tulan nara ma'ad dahilin. Wahai suami, wahai ibu bapa, jangan mengambil jalan susah, ambil jalan mudah, bawa saja ke mana. Adjust dengan SOP-nya. Masih banyak kawasan pun walau kita jarak 3 meter atau 2 meter, banyak lagi. Kenapa kita nak bawa anak kita? Kenapa tak buat pada isteri kita? Masih ada, walaupun mungkin tinggal 2 bulan, mungkin tinggal 2 minggu, mungkin tinggal 2 hari. Allah saja yang fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdibun. Yang pasti letakkan silingnya 70 tahun. A'maru ummati ma baina sittina wa sab'ina sanatan. Inna lillahi tis'a wa tis'ina isma wa man ahsaha dahalal jannah. So apakah nama-namanya yang 9 saja? Senang saja, ambil poster yang dengan asma, usul tagaan pada dinding tempat terlalu lalang. Bajet kerana umur ni dah tak banyak. Bajet 1 hari mesti apa 3. Kalau kita iltizam, pegang, biarpun pegang macam barang api, pegang walaupun panas, walaupun lupa, pegang saja. 1 hari bajet 3, maka tak sampai 34 hari settle tuan dan jamin ke syurga. Inna lillahi tis'a wa tis'ina isma wa man asaha dahalal jannah. Yang kedua, jaminan yang pertama jaminan syurga, kedua ada jawapan untuk ditanya. Semua orang akan ditanya pada masa dalam kubur, semua akan ditanya. Yang hantar isteri ke balik, tiga langkah balik saja datang malaikat ja'akal malakan yas'alaka. Anak yang hantar pun balik. Maka datanglah malaikat tanya, namanya Nongkar dan Nangkir, namanya Nongkar dan Nangkir tanya, man rabbuka. Inilah jawapannya dari sekarang, wahai saudara, jawapannya tak lain tak bukan Rabbiyallahul ladzi la ilaha illahu. Siapa dia? Alimul ghaibi wasyahadah, Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik. Silakan Al-Mu'iz, Al-Muzil, As-Sami, Al-Basir, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Hadi, Al-Badi, Al-Baqi, Al-Warisu, Ar-Rashidu, As-Sabur. Itu dia sebagai 99 saudara. Kami diwajibkan menghafal setiap kali pada masa hari pertama sampai mat habis. Kami gigih bersama dengan Datuk Hasan Din almarhum. Dan jaminan ke surga memang susah tapi berbaloi. Maklumat berubah tapi janji Allah tak berubah. Ilmu Allah tak berubah. Sekali dia kata wa'adallahul mu'minina wal mu'minati jannatin tajri, takkan berubah. Sekali dia berjanji wa'adallahul munafiqina wal munafiqati wal munafiqat, takkan berubah kerana dia hak.
Wallazi auhayna ilaika minal kitab wal haqq musaddiqan lima baina yadayhi innallaha bi ibadihi lahafizun basir. Namanya yang pertama daripada 99 yang wajib kita kenali iman yang alimul ghaibi wasyahadat. Dia saja yang alim, dia saja yang berilmu. Makhluknya wa ima yang bernama malaikat pun tak ada ilmu. Sebab itu ramai mengaku subhanaka la ilma lana. Apatah lagi yang belah insan pun tak ada ilmu, malah jahil. Allahumma zakirni minhu ma nasitu wa alimni minhu ma jahil. Allah saja yang berilmu. Ilmu Allah itu bermula, dan kalau anda perasan, alim itu disebut nama yang pertama daripada surah 9. Dia tak sebut Al-Mu'iz yang pertama. Dia tak sebut Al-Qabid yang pertama. Tapi alim. Apa maknanya saudara? Maknanya perkara utama yang kita mesti miliki ilmu. Nak sembahyang mesti ada ilmu. Nak di rumah tangga mesti dengan ilmu. Nak apa pun buat mesti dengan ilmu. Kerana ilmu itu hak. Ilmu yang hak, ilmu Allah. Ilmu Allah khas untuk umat Muhammad sebanyak 6,230. Itu ilmu Allah. Dan jangan seorang kata aku tak mampu untuk menghafalkannya. Dia letakkan banyak itu kerana dia dah tahu kita mampu menghafalnya, mampu laksanakannya. Sebab itu awal-awal disebut la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Daripada 6236 saudara, saya berharap saudara paling tidak mesti ada minimum 1559. Kenapa wajib ada 1559? Saya akan terangkan pada temu akan datang. Awal-awal saya beritahu supaya anda buat target. Aku mesti hafal 1559 sebelum habis usiaku ini. Ada sebabnya saudara. Ilmunya itu bermula daripada wahyu. Ilmu Allah itu, semua wahyu-wahyu itu ilmu Allah. Ya, surah yang ke-35 ayat 31. Wallazi auhayna ilaika minal kitabi wa huwal haq. Apa jua wahyu-wahyu yang kami ajarkan pada engkau Adam, pada engkau Idris, pada engkau Musa, pada engkau Syuaib, pada engkau Muhammad. Wallazi auhayna ilaika minal kitabi. Apa jua wahyu-wahyu yang sampaikan kepada rasul-rasul dan Nabi itu dia ilmu Allah. Ilmu Allah yang diajarkan pada Muhammad dan umatnya sebanyak 6,236. Kita tak tahu berapa ilmu Allah yang diajarkan pada Nabi Nuh, tak tahu. Alhamdulillah, kita kena ingat. Kita tak tahu berapa ilmu ajarkan pada Adam. Alhamdulillah tak tahu. Kita tak tahu pun juga ilmu Allah yang diajarkan pada Nabi Musa. Kita tak tahu. Alhamdulillah, kedua kita kena ingat. Tapi ilmu Allah yang sebanyak 6, ilmu Allah yang diajarkan kepada rasul kita sebanyak 6,236. Bukan setakat itu saja ilmu Allah. Ilmu Allah banyak lagi saja, lebih dari itu lagi, tapi dia ukur kemampuan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Dan kita pelupa, kita insan pelupa, nasitu, nusitu, jangan buat-buat pelupa. Dia berhak mengazab kita kalau kita buat-buat lupa. Oleh itu, untuk mengelakkan daripada diazab kita daripada kita buat lupa, doanya Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isra kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Minta 4 perkara. Pertama, wa'fu anna. Kedua, waghfir lana. Ketiga, warhamna. Dan sebelum minta yang keempat, pansurna alal qaumil kafirin. Kita mesti jadikan dia maula kita. Dia tempat kita bergantung. Bergantung pada tali, dia akan putus.
Dia tempat kita bersandar. Bersandar pada batu pun batu akan patah. Dia tempat kita bergayut. Bergayut pada tali akan putus. Bersandar pada manusia akan putus. Tapi bersandar pada dia, dia maula kita. Anta maulana. Kun la yusibana illa ma kataballah. Huwa maulana. Kadang-kadang dipanggil anta maulana. Engkau wali aku. Tempat aku bergantung. Tempat aku berkaut. Dan bergantung pada Allah. Allah takkan la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Supun dia minta anda bertasbih. Allah minta mulut orang banyakkan tasbih. Malu kita pada tiang biasa bertasbih. Kullun yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Wajib banyak tasbih. Tasbih yang sempurna menggabungkan dengan tasbih, tahmid dan takbir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mengaku kita tak ada daya upaya, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, dan minta zidni quwatan ila quwatikum wala tatawallau mujrimin. Tambah tasbih anda saja. Selama ini kita bertasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ataupun sambung la haula wala quwata illa billahil azim. Minta zidni quwatan ila quwatikum wala tatawallau mujrimin. Surah yang ke-12 ayat 53. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumatikum matan wa yazidkum quwatan ila quwatikum wala tatawallau mujrimin. Mintalah sikit kekuatan daripada Allah, tambah kekuatan yang ada. Aduh, kita tersungkur dalam menjalani kehidupan ini, saudara. Berapa ramai yang tersungkur menjalani kehidupan kerana rasuahnya. Minta kekuatan iman kita, kekuatan ilmu kita, kekuatan tenaga kita, azam kita. Allahumma zidni quwatan ila quwatikum wala tatawallau mujrimin. Dituntut mulut-mulut ini banyakkan tasbih. Kerana dia subuhun kudusun. Apa dia? Rabbuna wa rabbul malaikati wa ruh. Apa dia? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Carilah masa-masa yang terbaik untuk bertasbih. Dalam masa 24 jam kena bertasbih, tapi masa yang terbaik ialah masa yang terbaik untuk bertasbih ialah allazi wasabirina wasadiqina wal qanitin wal munfiqin wal mustaghfirina bil ashar. Dituntut kita bertasbih, banyak tasbih pada waktu al-ashar, pada waktu sebelum bersahur. Maka masa yang terbaik ialah ucapkan tasbih antara pukul 3.30 sebelum pukul 5.30. Itu masa kita bersahur. Itu syarat untuk menyeimbangi kehidupan dunia ini. Kehidupan dunia ini mati ada 6. Zuyina linasi hubbu syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fidah wal hailil musawwamati wal an'am. Untuk menyimbangkan ni, allazina yaqulu rabbana innana amanna faghfir lana dzurriyyat was-sabirin was-sadiqin wal qanitin wal munfiqin wal mustaghfirina bil ashar. Masih berjalan, masih lama, masih jauh perjalanan kita. Baru sampai pada noktah permulaan bahawa Allah saja yang alim. Allah saja yang berilmu. Ilmunya itu khas untuk umat Muhammad sebanyak 6,236 yang kumpul dalam Quran, dalam kitab. Sebelum ini ilmunya bersepah-sepah, tapi usaha sahabat. Terima kasih pada sahabat-sahabat yang mengutip, mengumpul sehingga jadi kitab itu. Atau kita kena cari bersepah, macam sahabat cari bersepah-sepah. Ada tulis pada kulit binatang, pada lembunya, kulit kambingnya, pada pohon kurmanya. Tapi dengan usaha ijtihad yang sungguh-sungguh Abu Bakar Siddiq, dituahkan dengan Umar Khattab, dilaksanakan Umar Khattab, akhirnya kita dapat keadaan mudah begini. Tapi kerana mudah sangat, kita tak ada usaha.
Senangnya kata, matinya semut kerana madu. Jangan sampai kerana senang tak buat Quran. Quran paling mudah. Walaqad yassarnal Qur'ana lizi fahal min mudakir. Nak menghafal pun mudah, nak bawa pun mudah, usaha sahabat makin mudah. Tapi kita cuba nak mengelak, bawa sana. Anda yang bawa daripada rumah sejadah, teruskan, bawa Quran sekali. Tak apa tak bawa sejadah. Quran bawa, masa COVID pun bawa, tak buat pun kabat. Kita dah cuti daripada belajar ilmu Allah lebih kurang 5 tahun sudah. Patutnya 5 tahun itu dapat banyak. Saya dalam masa COVID saya dapat 2 tulis buku sudah. Sebenarnya muka lebih kurang 360 muka dalam muka. Satu bernama An-Nur Al-Nur. Sediakan nak kira sampai pada anda. Yang kedua ialah 3 entiti yang wajib kita temui di Padang Masar. Itu saya tulis dalam masa 3 bulan dapat 2 buku. Kenapa? Mengimpulkan ilmu-ilmu yang ada, bukan maklumat. Di rumah tolong apalkan wallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah ar-rahman ar-rahim al-malik al-qudus as-salam al-tempat akhir. Kita akan sambung pada perangan akan datang insya-Allah. Di rumah ada masa sebulan terus belajar. Dan anda pun bertuah kat masjid anda ada hafiz datang tampil, wahai anak muda tolong tasmik bacaan ayat handamu ini. Wahai anak muda tolong dengarkan Fatihahku ini. Itu dia tasmik dan talaki 2 kali tak dapat pisah bila kita nak damping dengan Quran. Kita akan jumpa lagi. Di rumah harapan saya dah hafal 3, akhirnya sampai 9. Saya akan terangkan nanti siapa yang alim. Kita alim, kita tak alim, tak ada ilmu. Allah saja yang ada ilmu. Wallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah warrahmanur rahim. Seperti setakat ini, mudah-mudahan kita berjumpa dan kita berazam sebelum aku mati, mesti aku apakan nama-namanya untuk jaminan surga dan jawapan untuk man rabbuka. Yang kedua, aku berazam sebelum mati ini mesti ada 159 di hati kita. Barulah kita menyertai ma'allazina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasalihin dengan undangan wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum hadza salamun alaikum tibtum fadhuluha khalidin. Saya akan sambung pada bulan akan datang. InsyaAllah saya sediakan nota untuk anda. Kerana nota yang saya beri pun dah besar. Kita mencatat dan anda sediakan pen akan datang. Kita kan lupa sambil baca Allahumma zakirni minhuma nasitu. Dan sedia untuk kita buang kebodohan kita wa alimni minhuma jahil. Jom akhiri dengan doa supaya Allah rahmati dengan Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.